Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Abang duduk kat depan ni, kat tank. Saya tak nak gambar, saya buat muka depan. Muka depan YouTube, gambar. Abang tunduk sikit, kat tank. Abang, abang tunduk, tunduk. Kira kepala abang kat sini. Kepala abang sini tu abang pandang kamera. Abang buat je ni. Nanti geng abang tengok lah. Okay. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay, cun. Hari, hari ni tak masak. Hari. Dia 12 Selalu
Apa?